Okay, Assalamualaikum and selamat pagi semua. So disebabkan kita tak boleh nak buat kelas fizikal, so we proceed dengan online class lain. So saya akan record video ni, and then you all boleh tengok and cuba study lah. Tak faham boleh tanya. And kadang-kadang ikut situasi semasa, saya nak buat jugalah kelas melalui Google Meet. So at least sekali. Okay, so we go to the first chapter, iaitu electric current, direct electric current and Ohm's law. Okay, so ini adalah, korang adalah first batch yang ambil subjek ni, Fundamentals of Electric and Electronics. Sebelum ni fizik 3, tapi kita dah buat penghunian, so kita gantikan dia dengan Fundamentals of Electric and Electronics. So banyak, kadang-kadang dalam slide ada yang tak sama dalam RPP. So tu sebab kita dah buat ni lah, dah buat penghunian balik lah syllabus, apa yang perlu ada, apa yang tak ada. Okay, so ini adalah contents untuk this chapter. First awak akan tengok adalah electric current, Ohm's law. Rasanya Ohm's law ni semua orang dah pernah dengar. Current density, drift velocity, resistivity, and voltage and current divider. Okay, so first kita tengok apa itu electric current. What is the electric current? So definition for the electric current is the net amount of charge. Charge ni simbolnya adalah Q, that is passed through it per unit time at any point. So I equal to Q per T. I ni adalah current, Q adalah amount of charge, and T adalah time. And for the instantaneous current, so kita tambah kat sini delta. Delta ni maksudnya adalah change. Change in apa? Kalau Q in charge, kalau T adalah in time. So maksudnya ni dia adalah pada certain time, pada certain masa. Yang ini adalah total. So current flows from high potential to a low potential, maksudnya daripada positif ke negatif. Okay, so positif ni adalah simbol for the battery. So battery dia ada satu panjang, satu pendek. So yang panjang ni kita positif, yang pendek adalah negatif. So charge atau current flows daripada positif ke negatif. Okay, itu semua orang kena ingat. Okay, so next, so dia terus exercise, iaitu dia tanya how many electrons pass a point in 5 second if constant current. Okay, so ini ada time, constant current I maintain in a conductor. So dia nak cari nilai Q sama dengan salah, balik formulanya. So jadinya I sama dengan Q per T. So dia nak cari nilai Q, so jadinya Q equal to I T. So I dia dah bagi 8, T dia dah bagi 5. Okay. Okay, so Q sama dengan NE, Q sama dengan IE. I adalah 8, T adalah 5. So 40 nilai Q. Okay, so nilai Q unitnya coulomb. Okay, coulomb. So Q juga equal to NE. Ni awak tambah dalam nota awak, nota Q sama dengan NE. So N is a number of electron, E adalah elektron. Nilai E adalah constant, iaitu 1.602 kali 10 kuasa negatif 19. So soalan tanya dia nak cari nilai N. So N sama dengan Q per E. So nilai Q awak dah dapat tadi 40. So nilai E adalah 1.602 kali 10 kuasa negatif 19. Kira, and then awak dapat nilai N berapa. Okay.
Okay, awak cuba buat dulu and then baru awak compare nilai jawapan awak. Betul ke tidak? Okay, so next. Okay, so next. Kita tengok resistance and resistivity. Apa beza resistance and resistivity? Resistance simbolnya adalah R besar. And based on the Ohm's law, semua orang dah tahu Ohm's law, current in good conductor is proportional to the potential difference applied to its end. Maksudnya current is directly proportional to V, potential difference. V ni adalah potential difference. Okay, the proportionality constant is called resistance, R. Okay, Ohm's law awak dah tahu V sama dengan I, R. So I is directly proportional dengan V. So V increase, I pun akan increase. And dia ada satu constant yang dipanggil resistance. Kalau dalam exam dia tanya awak definition untuk Ohm's law, kalau awak jawab V equal to IR, salah So V equal to IR ni adalah formula. Ni adalah formula. Ohm's law adalah I directly proportional to V. So ini adalah Ohm's law. Okay, or is defined a ratio potential difference across an electrical component to the current passing through it. So R sama dengan V over I. Okay, so ini adalah Ohm's law. I directly proportional to V, and resistance adalah V potential difference. Ratio between V and I. So ini adalah resistance. And resistance unit ni adalah ohm. Okay, ni adalah simbolnya. V unitnya adalah voltage V. I unitnya adalah current ampere, ampere A. Okay. So next, ni Ohm's law. V R sama dengan V over I. Okay, resistivity. Resistivity simbolnya adalah rho. Okay, rho, and it is scalar quantity and its unit is ohm meter. Okay, kalau resistance ohm, kalau resistivity ohm meter. It is measure the material's ability to oppose the flow of an electric current. Dia mengukur keupayaan suatu material tersebut untuk menghalang electric current. So ini adalah maksudnya dia depends on the material tu jenis apa. Okay. So resistivity depends on the type of the material and on the temperature. A good electric conductors have a very low resistivity. Maksudnya semakin rendah keupayaan dia untuk menghalang electric current, maksudnya dia adalah good conductors. And good insulators have very high resistivity. Kalau resistivity ni tinggi, maksudnya dia adalah insulator ataupun penebat. Maksudnya tak boleh mengalirkan arus elektrik. And resistivity is defined as the resistance of a unit cross-sectional area, so area per unit length of the material. So ini adalah formula untuk kira resistivity, RA over L. R ni adalah resistance, A adalah area, L adalah length of the material. Okay, so ini adalah contoh value untuk resistivity of the certain material. Okay, so we have exercise here. So exercise yang pertama dia kata a nichrome wire is 100 cm. Okay, untuk fizik awak kena, semua unit awak kena tukar tu SI unit. Apa itu SI unit? Adalah unit international. Contohnya kalau kat sini sentimeter, awak kena tukar tu meter. Sama juga milimeter kena tukar tu meter. For example, meter, kilogram, ni yang biasalah yang awak guna, meter and kilogram. So kena tukar in this unit Okay, and radius 0.6 when connected to a potential difference of 2V and a current 4 exists in the wire. Find the resistivity of the nichrome wire. So dia nak cari resistivity equal to RA over L. Okay, so R ni adalah resistance.
resistance, A adalah area, L adalah length. Okay, so awak dah tahu V sama dengan I R. So dia tak dibagi value of R kan. So daripada Ohm's law kita dapat nilai R sama dengan V over I. Nilai V adalah 2, I adalah 4. So jadi 0.5 ohm. Okay, so nilai R. So nilai A. So kat sini dia kata nichrome wire. Nichrome wire tu macam ni kan. Okay, so panjang. So kat sini adalah bulat. So macam mana nak kira area untuk sphere adalah pi r kuasa 2. So dia dah bagi awak nilai radius 0.6 mm. Awak kena tukar to meter. So dia jadi 1, 2, 3 0.0006 meter. Okay. Oops. Alright. L length pun kena tukar to meter. So dia jadi 1 meter. So awak semua nilai dah tahu, just kita masukkan dalam formula. Nilai R 0.5, area. Okay, ni awak tekan kalkulator R 0.0006 kuasa 2 over L length adalah 1. So dapat tak nilai? Kira sendiri. Okay. And then dia kata number 10 wire has a diameter 2. Okay, tukar to meter. How many meters of number 10 aluminium wire are required to give resistance 1 given density? So dia nak cari apa? How many meters of number 10 wire? Ni nak nombor wire bukannya 10 wire, ni nombor wire. Okay, so how many meters? Maksudnya dia nak cari L. So boleh buat sendiri ni awak buat sendiri. Tadi jawapan. So electric power. Okay, electric power is defined the rate at which electric energy is transferred by an electric circuit or device to other form of energy such as heat and light. So ini adalah formula untuk power. So biasanya awak akan jumpa P equal to IV ataupun I squared R or V squared over R. Ni yang kebiasaannya lah. P I kuasa 2R, V kuasa 2R. Ya, semua formula ni form daripada formula yang sama je sebenarnya, daripada IV. Okay, P equal to E over T. Okay, based on the definition electric energy kan. So E sama dengan QV. Okay, Q sama dengan IT. Ni semua formula yang dah sedia ada. Okay, so Q sama dengan IT, and then dimasukkan, di cancel out each other ni, T, dan dapat P sama dengan IV. Okay, so V sama dengan I, R. Okay, so dia masukkan kat sini, nilai V sama dengan IR. So jadi I, IR. So jadilah I kuasa 2, R. Okay, kalau yang ni pula, I sama dengan V over R. And then dia dapat formula ini, dia masukkan V over R kuasa 2R. Okay, and then dia boleh jadi V kuasa 2, R kuasa 2R. Cancel. Okay, so jadilah V kuasa 2R. So dapatlah formula yang ini. Dia sama je. So formula untuk power ini je yang awak perlu tahu. Okay, ni yang kat bawah ni adalah macam mana dia boleh dapat I kuasa 2R, V kuasa 2 over R. Ni sekali. Okay, so yang next ni adalah nilai power. Awak boleh kira sendiri, boleh cuba buat senang je, based on the formula je, tengok formula. Okay, so next adalah current density. Okay, at a room temperature, free electron in a conductor move randomly with a thermal energy. In the absence of an applied electric field, the average velocity of the electrons is 0. Thus, there is no net transport of charge. For example, here kan, contoh kita ada satu wire. Dalam satu wire ni, sebenarnya dalam ni ada elektron. Okay, so elektron ni bebas bergerak ke sana dan kemari. Okay, so dia free electron. Tapi bila awak connected to a battery ataupun dalam energy lah, okay, current ni akan bergerak
bergerak dengan in one direction, satu direction, daripada positif ke negatif. So dia bergerak terus, dia dikenakan force untuk bergerak in one direction. So kita panggil, bila elektron tu bergerak, kita panggil dia adalah ada drift velocity. Current yang mengalir tu dia akan produce current. Current yang mengalir tu kita panggil dia current density. Bila elektron ni bergerak, dia akan produce current. Current yang bergerak tu kita panggil dia current density. And elektron ni dia akan start moving kan. Start moving tu kita panggil dia drift velocity. Macam awak kereta, tiba awak bergerak drift kan, bergerak laju je. So kita panggil dia drift velocity. Awak dah bergerak, dia akan produce current. Current tu kita panggil dia current density. So next, yang ini dia kata, ni explanationnya sama je macam tadi. Dia kata uniform electric field is applied across the conductor. There is a battery connected across the wire. The electrons will move a little faster in the direction of electric force. Pada awalnya elektron akan freely bergerak kan, bergerak slow je. Tapi bila awak connected to battery ataupun awak mengalihkan arus elektrik pada objek tersebut, dia terus bergerak laju. So kita panggil elektron tu adalah electron drift, and dia bergerak dengan keadaan drift velocity. So if n number of electron move a distance ds in a time interval dt across a sectional area A, the current produced is, so ini kita nak kira I, ataupun kita panggilnya adalah current density. So current density equal to this one, NAVE. N is a number of electron, A adalah area, V is the potential difference ataupun average velocity ataupun drift velocity, E itu adalah electron. Electron value yang 1.6 tadi tu. So formula ni kena hafal NAVE. Now where? So here is the example. Dia kata a copper wire has a diameter 2.0 mm, contains 8.5 1028 electron per cubic meter. So electron per cubic meter. If the wire carries a constant current I, what is the drift speed? Nak cari V. So I sama dengan NAVE. So dalam situasi ni E dia dah bagi nilai V, dia awak nak cari area, awak boleh kira pi r kuasa 2 area. Tukar to meter N is a number of electron. Ni N, nilai E ni adalah 1.602 kali 10% negatif 19. Masukkan untuk cari V, nilai I pun dia dah bagi kan. So V sama dengan I per NAE. Dapat nilai. Cuba buat drift density. Tadi kita tengok current density, and then next kita tengok drift density. The current density J is defined as the current per unit cross sectional area. That is J sama I per A. So yang ni dia cancel out, dapat NVE. Ni apa ni? Current density. Whereas N is number of electron, A adalah cross sectional area, V adalah drift velocity. And then the current density also give J sama dengan ni sigma E. E adalah electric field, sigma adalah conductivity. So nak kira current density ada dua formula. So J is equal to NVE or sigma E. Current density. So and then kita tengok resistors in series and parallel.
Okay, resistance in series maksudnya resistor tu duduknya adalah sebelah-sebelah. Contohnya kalau awak dan kawan awak duduk bersebelahan. So maksudnya dia adalah dalam keadaan in series. Okay. So ini current daripada positif ke negatif, ni kedudukannya in series. Kalau situationnya macam ni, maksudnya awak dengan kawan awak duduk depan belakang, maksudnya kawan awak kat belakang, ada belakang lagi, so kita panggil dia ni adalah in parallel. Kalau situation macam ni pun dia in parallel, maksudnya bila current mengalir daripada sini kan, I-nya ni akan separate ke sini, I-nya tak sama. So resistance dekat sini, sini dan sini adalah in parallel situation. Okay, so ini dia punya summary-nya. Kalau in series, voltage-nya tak sama, resistance tak sama, tetapi I-nya sama. Maksudnya I current yang mengalir ni adalah I yang sama, I total. Voltage tak sama, tapi in parallel I-nya tak sama, voltage adalah sama. Current yang mengalir ni 1, 2, 3, I-nya tak sama. Awak kena pluskan semuanya. Voltage 1, 2, 3 ni adalah sama. Nak kira resistance, resistor 1 over R T. R total ni total. 1 over R Kalau awak nak cari R total, awak kena 1 overkan balik jawapan tu. Okay, for example, here kita ada 5 connector, set resistors. Okay, semuanya nilainya adalah 4 ohm. So 4 dan 4. Okay, what is the equivalent resistance between point A and point B? Equivalent resistance maksudnya dia nak cari R total. Okay, so resistor 2, 3 and 4 dia adalah paralel sebab dia duduk depan belakang kan. Okay, so paralel maksudnya 1 over RT. Okay, sama dengan 1 over R1 R2 plus 1 over R3 plus dengan 1 over R4. Ni salah ni kan. Senang, kita pun nak cari. Okay, kita belum kira R total. Okay. So 1 over R2 3 4 equal to 1 over R2 plus 1 over R3 plus dengan 1 over R4. Okay, so nanti awak kena 1 overkan balik, so dapat R2 3 4 berapa. Okay, so nanti circuit ni dia akan jadi macam ni. Okay, resistor R1 2 3. So maksudnya sini R1, ni R2 3 4, sini adalah R5. So R1 R2 3 4 R5 ni adalah dalam keadaan in series. So kalau in series, R ni just plus je kan. So jadinya baru kita ada R total sama dengan R1 plus R2 3 4 yang awak kira kat atas ni plus dengan R5. So dapat inilah R. Okay, so dia nak cari resistor. So inilah. Yang ini awak jangan careless awak dah kira semua ni. Okay, dah dapat nilainya berapa, and then 1 overkan jawapan tu balik sebab kita nak cari yang ini. Kebiasaannya student akan, dia dapat jawapan yang ni, dia biar. Dia tak 1 overkan balik jawapan yang kat sini untuk dapat R2 3 4. Okay, boleh cuba buat sendiri and then compare dengan jawapan awak. Okay, so kalau situation yang macam ni pula, ni pening kan. Okay, so kalau yang ini, mana yang in series dulu? Awak buat yang in series dulu. So kita namakan dia sini R1, R2, R3, R4, R5. So current yang sama in series adalah R4 dan R5, betul tak? So R4 5 sama dengan R4 plus dengan R5. Okay, alright. So nanti dia punya circuitnya akan jadi like this.
sambung okey, ni R45, R3, R2, R1. okey, and then R1, R2 currentnya tak sama sebab dia ada junction kat sini. R2 and R3 pun currentnya tak sama sebab dia ada junction. R3 dengan R4 kat 5 pun tak sama sebab dia ada junction. So R1, 2, 3, 4, 5 ni adalah dia in parallel. So nak kira R total adalah equal to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus dengan 1 over R4 and 5. So dapat R total. So boleh kira. Dapat tak jawapan ni? Kalau tak dapat, bagi tahu saya kira sendiri. Saya tak kira pun. Okay, so next, ni pun boleh awak cuba buat sendiri. So ini awak jangan buat dulu sebab awak tak belajar. Belum sampai ni lagi internal resistance. Nak cuba buat boleh. Okay, ni pun sama. Ni awak boleh buat, cuba buat. Okay, so yang exercise ni kan, saya nak awak hantar kat saya. Hantar kat saya by Wednesday, Rabu ni okay, by Wednesday before 5 PM. Ni saya nak kira sebagai assignment. Assignment ni saya nak kira sebagai attendance. Okay, cuba buat. Okay, so next adalah voltage divider. Okay, voltage divider, each resistor has a different voltage drop across it if the resistor in series combination. Okay, kalau in series, awak dah tengok tadi kan, voltage ni adalah berbeza. Yang sama adalah current. The individual voltage drop across drop of resistors add up to source voltage. However, in parallel combination, the voltage cross is same as the source voltage. Kalau dalam parallel, in parallel, voltage ni adalah sama. Voltage distributes among different resistor in a series circuit. So, voltage kalau in series dia berbeza, kalau in parallel dia sama. Okay, so next, ini adalah voltage divided current. So dia IN equal to I total. N ni adalah across resistor, tak kisahlah resistor apa kan. Okay, I yang sama maksudnya dia dalam keadaan in series. So I sama dengan V over R. I total I don't know. V total R total. So kita nak cara VN, V across which resistor. So VN sama dengan VT over RT RN. Okay, so ini adalah voltage divider rule. Okay, so next adalah current divider. Current divider adalah current device such the summation of individual resistor current is always equal to the source current. So current distribute in parallel circuit. Kalau parallel circuit, maksudnya currentnya adalah berbeza. So kalau in series, currentnya adalah sama. So current divider formula ni adalah V, N sama dengan VT. Ni voltage sama, maksudnya dia dalam keadaan parallel. Kalau parallel, V sama dengan IR, RN, IT, RT. So IN sama dengan IT, RT over RN. So ini adalah current divider. So kita tengok voltage and current yang sama. So yang ni pun boleh kira sendiri. Kat sini dia kata R1 20
R2 40, R3 10 connected in series, voltage supply 140. So dia suruh cari voltage drop across each resistor. Dia nak cari Vn sama dengan apa formula tadi? Rn Vn RT. Mana dia? Salah. Okay. So Vn sama dengan Vt over RT Rn. So Vt awak dah tahu. R total ni awak kena kira. Rn ni awak nak tengok each resistor kan. So kena kira satu-satu. 20, 40 and 10. For example, awak kena kira RT dulu. So in series, so R dia kena tambah je kan. 1 plus R2 plus dengan R3. So 10 plus 40 tambah 10 70. Okay, so dapat R total. So V total 140 over 70 Rn. Nak apa yang 20 kan. So yang ni adalah V 20. So kira. And then next kira V 40, V 10 berapa. Guna formula yang sama. Okay, so yang ni pun boleh buat sendiri macam tadi. Okay. Cuma yang ni in parallel. Semua in series. Sama je. Okay, so itu saja untuk chapter 1. So begitu banyak formula. Tapi senang je. And assignment ni jangan lupa sebab saya nak kira attendance. Okay. So far tu je. Tak faham boleh tanya saya. Okay, so thank you.